TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera, what's up everybody. Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Azhar. Maksud saya Akmal Nazri. Okey, kepada anda semua, ingat kita belum menang lagi. Jadi sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan dengan kerap, menjaga jarak 1 meter dan juga ini dia, pakai face mask. Okey, kepada anda semua, hari ini, yes, hari ini persiaran secara langsung, yang mana kita nak belajar bagi subjek prinsip perakaunan. Ini subjek yang saya ambil pada tahun SPM 2009. Tak tahulah saya ingat lagi ke tak. InsyaAllah akan ingatlah. Tapi kan bercakap mengenai subjek ini kan, guru dia pun memang kena power lah. Selagi orang kata kalau bagi dia buat apa kunci kira-kira, dia ni mesti number one lah. Jadi nak tahu siapa guru yang akan mengajar kita prinsip perakaunan? Let's go. Kita tengok siapa ya cikgu ni. Whatever you do, you do very best. Ay, macam lain pula lirik dia tu kan. Itu motto daripada cikgu kita yang akan mengajar anda semua hari ini, iaitu Cikgu Islina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Akmal. Nampak tak orang yang berpuasa dan juga orang yang berpuasa juga. Ingat ya. Cikgu, macam mana cikgu persiapan raya semua? Bagaimana cikgu punya puasa semua? Sebab kita dah 22 Ramadan, okey ke cikgu? So far so good. Nampak sedih okay. Cikgu ya, tak balik kampung. Tak dapat balik kampung. Tak dapat balik kampung. Okey, orang kita nak ketepikan masalah itu seketika. Okay. Ini masalah yang lagi penting ni cikgu. Katanya kan bagi subjek prinsip pada kawan, kita tahu tahun ni kan dia dah format baru iaitu KSSM. Sebelum ni KBSM. Yang mana format yang saya belajar dulu. Ada perubahan yang agak ketara tak cikgu sebenarnya di dalam prinsip perakaunan KSSM ni cikgu? Sebenarnya tak ada banyak perbezaan pun Akmal. Lebih kurang sama saja. Cuma mungkin ada beberapa topik yang kita guna terms baru. Terma baru. Macam Akmal sebut tadi, kunci kira-kira kan? Sekarang dia dah jadi apa? Kira-kira kunci? Penyata kedudukan keuangan. Penyata kedudukan keuangan. Lagi susah cikgu eh. Berapa sebab dah terbiasa. Dengar saja prinsip perakaunan, kunci kira-kira lah. Okey, jadi cikgu, itu sempat sedikit lah mengenai format terbaru daripada prinsip perakaunan. Sekarang ini cikgu, kita di Didik TV melakukan protokol kesihatan. Jadi dengan itu cikgu, saya nak minta cikgu pergi ke sini. Untuk kita membuat sanitasi. Di sini. Cikgu, siapa suruh pakai? Okey, alright. Dan saya akan pakai juga. Alright, dan okey, dah sekarang ini cikgu, kita boleh buka kita punya pelitup muka untuk memberikan keselesaan kepada cikgu kita sewaktu mengajar. Cikgu boleh simpan ke dalam tersebut. Dan saya letakkan di dalam ziplock ini. Okey, baik cikgu ya. Kita nak berhenti rehat dulu cikgu. Boleh? Boleh. Selepas ini kita nak tanya pula pandangan pelajar. Apa kata mereka tentang format terbarulah prinsip perakaunan? Ada orang kata senang, ada yang kata susah. Tak tahulah. Kita berhenti rehat dulu. Cikgu, jom pergi Bazar Ramadan sekejap. Okey, jom. Jom. Mana cikgu? Taman tu paling dekat. Didik TV KPM. Terima kasih cikgu atas segala ilmu yang dicurahkan. Terima kasih cikgu, guru ibarat lilin yang membakar dirinya sendiri. Terima kasih cikgu, jasamu akan kami kenal selama-lamanya. Thank you teacher. Xie-xie lao-si. Terima kasih cikgu. Kami sayang cikgu. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Topik kedua yang saya pelajari semasa di tingkatan 4 ialah klasifikasi akaun dan persamaan perakaunan.
Dalam topik ini, saya dapat mempelajari komponen dalam penyata pendapatan dan penyata kedudukan kewangan serta klasifikasi akaun. Bagi saya, topik ini sangat penting untuk saya mengklasifikasikan setiap akaun yang ada. Antaranya ialah aset bukan semasa, aset semasa, liability bukan semasa, liability semasa, hasil, belanja dan catatan kontra. Oleh itu, kata kunci untuk mendalami ilmu perakaunan, kita mestilah tahu untuk mengklasifikasikan setiap item tersebut. Bagi saya, klasifikasi akaun dan persamaan perakaunan ini merupakan tunjang terpenting dalam subjek prinsip perakaunan. Kenapa? Kerana jika kita tak cekap mengklasifikasi akaun dan tidak reti bermain dengan persamaan perakaunan, maka sukarlah bagi kita untuk buat penyata pendapatan dan penyata kedudukan kewangan. Dan sebab inilah saya amat suka belajar modul 2 dalam berkaitan 4 ini. Sebenarnya, saya rasakan bab 2 ini agak susah. Tetapi setelah guru mengajar satu persatu tentang klasifikasi akaun, barulah saya dapat membezakan antara aset, liability, hasil, belanja dan juga equity pemilik. Topik ini sangat penting untuk kita faham dan dapat belajar topik-topik seterusnya dengan lebih mudah. Didik TV KPM. Alright, itu dah pandangan pelajar mengenai subjek prinsip perakaunan. Dan nampaknya usaha saya dan juga cikgu pergi ke Bazar Ramadan tidak berjaya, cikgu. Yeah. Apabila disekat oleh FM kita, Azhar. Okey, baik. Kepada anda semua, kita dah tahu dah kan pandangan pelajar. Kita nak tahu pula siapa pelajar-pelajar yang akan bersama kita hari ini di dalam sekolah pilihan hari ini. Katanya daripada Puchong. Betul tak betul? Ini dia. Hello, apa khabar? Assalamualaikum, salam sejahtera. Ni hao ma. Oh, semua saya sebut. Annyeonghaseyo. Annyeong. Kita ada siapa ni? Perkenalkan diri. Amirul. Hai, nama saya Amirul Idwan bin Azman dari SMK Putra Perdana. Okey, tak pergi pasar Ramadan ke? Oh, dia tak nak jawab. Oh, mungkin tak puasa. Okey. Seterusnya, Sydney Haziq. Wah, sedap nama. Silakan. Nama, kelas. Nama saya Sydney Haziq bin Zamani. Right. Daripada SMK Putra Perdana. Okey. Alright. Dan seterusnya, Nur Zulaika. Hai, nama saya Nur Zulaika binti Mak Sanik. Saya dari SMK Putra Perdana. Alright, cerianya Zulaika ni cikgu. Seterusnya, Chiao Hui. Hello, nama saya Chiao Hui dari SMK Putra Perdana. Alright, wah cantiklah you punya bilik semua putih. Wah, kita boleh nampak kan? Okay, seterusnya Rabiatul. Hai, selamat sejahtera. Nama saya Rabiatul Dawiyah binti Azhar daripada SMK Putra Perdana. Alright. Cikgu, dia betul-betul tengah kepanasan sebab kipas betul-betul sebelah dia, cikgu. Nampak dan terakhir jahat. Sekali kita ada Iting Taciahau. Hai, nama saya Li Iting dari SMK Putra Perdana. Itu awak punya soundbar ke belakang tu? Bukan lah. Itu belakang you ada dua tu. You tahu kan? You punya soundbar. Tinggi cikgu dia punya soundbar. Okay. Alright cikgu. Yeah. Kita dah tahu dah. Kita dah perkenalkan murid kita daripada SMK Putra Perdana Puchong Sangun. Saya pasti diorang ni cukup ceria cikgu. Yeah. Cukup bijak cikgu dengan personality yang diorang gambarkan yang diorang cakap tadi semua tu lah kan. Dan sekarang ini cikgu, saya pasti semua dah tak sabar nak belajar bagi subjek prinsip perakaunan. Jadi tanpa membuang masa lagi, Bismillahirrahmanirrahim. Mereka silakan. Cikgu is Lina. Okay. Thank you, Akman. Okay. Hai, anak-anak murid cikgu. Dan hai dan selamat sejahtera kepada semua murid-murid yang berada di rumah. Okay. Jadi pada hari ini, cikgu akan teruskan slot Road to Success 2021. Yep. SPM 2021. Hari ini kita akan pergi kepada modul 2.0. Iaitu klasifikasi akaun dan persamaan perakaunan. Okey, ada dua perkara yang kita akan belajar pada hari ini. Yang pertama ialah klasifikasi akaun. Dan kemudian bila kita dah pandai klasifikasi akaun tu, barulah kita akan belajar persamaan perakaunan. Okey. Okey, sebelum tu cikgu nak terangkan dulu apakah maksud klasifikasi.
Okey, klasifikasi ialah pengkelasan. Okey. Okey, iaitu kita bahagikan sesuatu kepada beberapa kumpulan mengikut ciri-ciri yang tertentu. Okey, jadi pada hari ini kita nak buat klasifikasi akaun. Bermakna kita akan kumpulkan akaun-akaun ke dalam kumpulan mereka masing-masing mengikut ciri-ciri yang tertentu supaya perekodan dan pengurusan akaun tadi tu menjadi lebih efisien dan sistematik. Alright. Okay. Okay, now kita tengok pula apakah itu account. Okay, account merupakan ringkasan urus niaga yang berlaku dalam suatu tempoh masa. Right. Okay, dalam account, tarikh urus niaga, butiran dan amount akan direkodkan. Okay, untuk memudahkan perekodan, account perlu diklasifikasikan. Okay, Akmal faham ya, tahu setiap hari dalam sesuatu perniagaan ada banyak sangat urus niaga yang berlaku. Betul, Cikgu. Ya, kita ada jualan secara tunai. Yep. Kita ada belian secara kredit. Kita bayar gaji. Okay, kita bayar kadar bayaran. Okay, kita kita pindahkan wang perniagaan ke dalam bank. Okay, so kita ada banyak sangat urus niaga yang berlaku. Jadi nak mudahkan perekodan akaun-akaun tu tadi, kita perlu buat klasifikasi akaun. Right. Okay. Okay. Okay, faham? So kita pergi kepada next. Okay, penyata kewangan dalam slot yang satu hari tu, Cikgu ada terangkan tentang kitaran perakaunan di mana kalau kita tengok dalam kitaran tersebut, peringkat yang terakhir ialah kita kena sediakan penyata kewangan. Yeah. Okey, apakah itu penyata kewangan? So ada dua dekat sini yang kita kena sediakan. Yang pertama namanya ialah akaun perdagangan dan untung rugi. Dan yang kedua ialah penyata kedudukan kewangan. Jadi bila kita nak rekod ke dalam kedua-dua penyata ni, kita kena ada klasifikasi akaun supaya mudah nak rekod, supaya perekodan menjadi lebih efisien. Okey, jadi dalam akaun perdagangan dan untung rugi, ada dua klasifikasi akaun. Yang pertama ialah hasil dan yang kedua ialah belanja. Cikgu akan go further nanti dalam slide yang seterusnya. Okey. Okay. Manakala untuk penyata kedudukan kewangan, kita ada tiga kat situ klasifikasi akaun. Yang pertama, aset. Yang kedua, liability. Dan yang ketiga, equity pemilik. Alright. So, kita ada lima lah klasifikasi akaun dekat sini. Okay, now kita akan teruskan. Okay, ini dia penyata kewangan. Yang dia tadi cikgu sebut sebagai akaun perdagangan dan untung rugi. Di mana cikgu cakap dekat dalam penyata ini, ada dua klasifikasi akaun iaitu hasil dan juga belanja. Okay. Alright. Manakala yang ini penyata kedudukan kewangan. Yang Akmal salah sebut tadi tu, yang Akmal sebut kunci kira-kira. Oh, dia dah tukar nama sekarang. Yes, dia dah tukar kepada penyata kedudukan kewangan. Okay. Di mana dalam penyata ini, okay, ada klasifikasi akaun. Aset bukan semasa. Okay. Aset semasa. Liability semasa. Liability bukan semasa. Dan equity pemilik. Alright. Okay, so kita kena klasifikasikan akaun tu supaya nanti bila kita record, dia akan sistematik lah, dia akan efisien. Okay, supaya senang lah. Okay, kita pergi kepada yang seterusnya. Okay, kita nak lihat pula komponen yang terdapat dalam akaun perdagangan dan untung rugi. Okay. Ada dua kan tadi cikgu sebut. Yang pertama ialah hasil dan yang kedua ialah belanja. So ini hasil. Okay, apakah hasil? Hasil merupakan pendapatan perniagaan yang dijana sama ada melalui operasi perniagaan ataupun bukan operasi perniagaan dalam sesuatu tempoh perakaunan. Okey, terbahagi kepada dua. Yang pertama ialah hasil operasi dan yang kedua ialah hasil bukan operasi. Okey, so apa itu hasil operasi? Okey, dijana daripada aktiviti harian perniagaan. Okey, contoh seperti jualan dan komisen diterima. Okey, jualan. Jualan tu apa? Jualan tu maksudnya sesebuah perniagaan tu jualan barang niaga. Okey, jualan barang niaga tu, jualan tu boleh secara tunai, jualan secara tunai ataupun boleh jualan secara kredit. Okey, apa maksud jualan secara kredit? Kredit tu orang kata yang tu lah cikgu. Yang mana Akmal? Yang itu. Okey. Yang itu. Jualan secara kredit bermaksud jualan secara hutang. Maksudnya bila kita jual barang tu, kita tak terus dapat tunai. Masuk buku 35 cikgu. Okey. Yeah. Dia akan bayar tapi lambat sikit. Lambat sikit. Alright. Yeah. Okay, itu jualan. Okey, so jualan ni memang berlaku hari-hari kan? Dia adalah aktiviti harian perniagaan. Okey, contoh hasil operasi yang kedua ialah komisen diterima. Okey, manakala hasil bukan operasi, dijana daripada aktiviti yang berkaitan secara tidak langsung dengan aktiviti utama. Alright, contohnya faedah atas simpanan. Okey, apa itu faedah atas simpanan? Okey, sesebuah perniagaan
ada simpan duit dalam bank, betul? Betul. Mereka ada duit dalam bank. Okey, bila dia simpan lama, alright, so nanti bank akan bagi pulangan dalam bentuk faedah. Okey, benda tu tak selalu berlaku. Alright, so dia bukanlah hasil operasi. Dia hasil bukan operasi. So nanti bank akan beri kepada perniagaan. So itu juga kita kategorikan sebagai hasil. Okey, and then dividen pelaburan. Dividen pelaburan macam mana? Okey, dividen pelaburan bermaksud perniagaan kita buat pelaburan ke dalam sebuah perniagaan yang lain pula. Okey, so bila perniagaan lain tu dapat keuntungan, dia akan agihkan keuntungan kepada semua pelabur-pelabur dia dalam bentuk dividen. Okay. Itu juga hasil kepada perniagaan kita lah. Baik. Okay. Alright. Student semua okey ke? Kalau nak tanya soalan apa-apa, you guys boleh angkat tangan dan boleh tanya kepada cikgu. Semua okey? Alright. Okey, next cikgu. Okey, cikgu teruskan. Kita tengok pula yang kedua. Okey, iaitu belanja. Okey, apakah belanja? Merupakan perbelanjaan yang dibayar oleh perniagaan untuk memastikan perniagaan dapat diuruskan dengan lancar. Okey, okay, terbahagi kepada dua juga. Yang pertama, belanja operasi. Belanja yang terlibat secara langsung dengan aktiviti perniagaan. Okey, contohnya seperti gaji, insurans, sewa, kadar bayaran dan promosi. Okey, belanja bukan operasi pula ialah belanja yang tidak terlibat secara langsung dalam aktiviti utama perniagaan. Seperti faedah atas pinjaman bank dan juga rugi atas pelupusan aset. Okey, now cikgu terangkan ya. Okey, belanja operasi. Gaji, insurans, sewa, kadar bayaran dan promosi. Yang ini memang berlaku hari-harilah. Betul. Alright, berlaku hari-hari. Okey, kalau contohnya macam kita... gaji. Kita bayar kepada pekerja. Okey. Kalau kita tak bayar gaji kepada pekerja, apa jadi? Ada mogok, cikgu. Ha, dia akan larilah, dia tak nak kerja. Ya, dia tak nak kerja, cikgu. So, bila tak ada pekerja, maka perniagaan tak dapat diuruskan dengan lancar. Ya, cikgu. Okey, sama juga lah macam insurans. Okey, perniagaan kena beli insurans. Okey, kena bayar sewa premis. Kena bayar kadar bayaran. Kadar bayaran tu apa yang murid-murid? Saya tahu, cikgu. Okay. Tapi saya tak nak jawab. Saya bagi kawan saya jawab. Ha. Okey, siapa Iteng boleh jawab? Apa Iteng itu? Dia angkat tangan tadi. Okey, Iteng boleh. Ha. Bil elektrik. Betul. Kadar bayaran ialah semua bil. Yeah. Bil elektrik, bil air, bil internet. Semua bil tu kita kategorikan dalam satu belanja iaitu kadar bayaran. And then satu lagi ialah promosi. Okey. Kalau belanja bukan operasi, kita ada faedah atas pinjaman bank. Okey, apa tu faedah atas pinjaman bank? Okey, kadang-kadang perniagaan ada buat pinjaman dengan bank. Okey, so once kita buat pinjaman, kita kena bayar balik pinjaman plus faedah. Betul. Okey, so faedah tu maksudnya belanjalah kepada perniagaan sebab dia kena bayar. And then rugi atas pelupusan aset. Okey, contoh macam dalam perniagaan kita ada sebuah van. Van tu kecil. Okay. So kita nak tukar kepada van yang lebih besar. So van yang lama tu kita nak lupuskan lah. Kita nak jual. Okay. Pelupusan tu maksudnya kita jual. Okay. Dan bila kita jual, kita jual harga mahal sangat. Lebih mahal daripada harga nilai buku. So macam tak laku kan? Yeah. Jadi kita rendahkan harga sikit, baru ada orang nak beli. Alright. Tapi maksudnya kita jual kenderaan tadi tu dengan rugi lah. Itu kita panggil sebagai rugi atas pelupusan aset. Aset. Cikgu, kalau macam contoh macam stok-stok tak habis, kita lupuskan. Adakah masuk tergolong dalam pelupusan aset ataupun itu lain, cikgu? Yang ini kita rujuk kepada aset bukan semasa, iaitu benda asset besar. Oh, okey. Baik, cikgu. Okay. Faham? Okey, kita pergi kepada yang seterusnya. Okey, komponen dalam penyata kedudukan kewangan pula. Okey, ada tiga kan tadi cikgu dah tunjuk, iaitu aset, liability dan equity pemilik. Alright, so kita tengok aset dulu. Okey. So aset terbahagi kepada dua, iaitu aset bukan semasa dan aset semasa. Okey, aset bukan semasa bersifat tahan lama, boleh digunakan melebihi tempoh satu tahun kewangan dan tahap kecairan rendah. Okey, contoh, premis, kenderaan, perabot, alatan pejabat. Tu benda-benda besar kan? Benda-benda besar dan mahal. Okey, manakala aset semasa pula boleh ditukar kepada bentuk tunai dalam jangka masa setahun. Okey, tahap kecairan tinggi. Okey, contoh, inventory barang niaga, tunai di tangan, tunai di bank dan akaun belum terima. Okey, cikgu terangkanlah. Okey, premis tu apa? Okey, premis tu kita punya kedai. Betul, office. Bangunan. Okey, bangunan. Okey. And then kenderaan, kereta, motor, sikal, van ke apa semua, masuk dalam kategori kenderaan. Kenderaan. Kalau perabot,
meja pejabat, kerusi, rak, itu semua perabot. Alatan pejabat seperti komputer, mesin pencetak, itu semua adalah alatan pejabat. Okey, untuk aset semasa, inventory barang niaga, itu stok. Okey, itu sebenarnya stok barang niaga kita lah. Okey, manakala tunai di tangan dengan tunai di bank. Okey, sesebuah perniagaan, dia simpan duit dekat dua tempat. Satu dalam kedai dia, satu dekat bank. Okey, yang dalam kedai tu kita panggil tunai di tangan ataupun tunai. Okey, manakala tunai di bank tu, okey, duit yang perniagaan simpan dalam bank lah, duit perniagaan. Oh. Okey, sama ada kita panggil dia tunai di bank ataupun bank sahaja. Saya rasa cikgu tambah lagi satu lah. Simpan duit dekat mana cikgu tadi, cikgu kata? Dekat bank dengan kedai. Dan lagi satu cikgu, bawah tilam cikgu. Betul cikgu, banyak orang simpan duit bawah tilam. Cuba cikgu cek. Itu bukan duit bisnes tu, Akmal. Oh, okey, okey. Okey, duit sendiri. Okey, and then akaun belum terima. Apakah akaun belum terima? Okey, akaun belum terima tu maksudnya pelanggan yang hutang kita. Maksudnya kita jual barang kepada dia tadi secara kredit. Okay. Secara kredit maksudnya secara hutang dan dia tak bayar lagi. So maksudnya kita belum terima duit dia. Duit dia lagi. So kita panggil dia sebagai akaun belum terima. Terima. Okey. Okay, alright. Alright. Kita tengok pula liability. Okey, apa itu liability? Ada dua juga, iaitu liability bukan semasa dan liability semasa. Okey, liability bukan semasa. Hutang yang perlu dijelaskan dalam tempoh melebihi satu tahun kewangan. Okey, contohnya seperti pinjaman bank. Manakala liability semasa, hutang yang perlu dijelaskan dalam tempoh kurang satu tahun kewangan. Contohnya seperti akaun belum bayar dan overdraft bank. Okey, apa itu pinjaman bank? Pinjaman bank tu semua pun faham kan? Sesebuah perniagaan, contoh macam nak besarkan kedai ke, nak tambah produk ke, okey, mereka tak ada cash yang tunai yang mencukupi. Tak ada tweet, tak ada tweet. Okey, so dia kena buat pinjaman bank lah. Yeah. Okey, so pinjaman bank tu adalah hutang yang kita kategorikan dalam liability bukan semasa. Kenapa? Sebabnya pinjaman bank, bolehkah kita bayar balik dalam masa setahun? Kalau kita pinjam banyak. Tidak, cikgu. Ya, kita akan pinjam, kita akan bayar balik dalam tempoh lebih daripada satu tahun ke kewangan. So that's why nama dia liability bukan semasa. Kalau liability semasa, hutang yang kita boleh jelaskan dalam tempoh kurang satu tahun kewangan. Okey, contoh akaun belum bayar. Okey, tadi akaun belum terima kan? Kalau akaun belum bayar ni apa pula? Okey, ini adalah hutang perniagaan kepada pembekal. Sebab kita beli barang niaga, kita beli inventory, kita tak bayar cash, kita tak bayar tunai, kita hutang dulu. Itu nama dia belian secara kredit. So itulah akaun belum bayar sebab kita memang belum bayar. Okey, kita akan bayar tapi lambat sikit. Lambat sikit. Okey. And then overdraft bank. Okey, apa itu overdraft bank? Overdraft bank ialah satu kemudahan yang diberikan kepada pelanggan bank, okey, di mana bank membenarkan mereka mengeluarkan duit lebih daripada jumlah yang ada dalam akaun tu. Tapi kemudahan ni kena mohonlah, kena apply dengan bank. Okey. So nama dia pun dah kita macam pinjaman jugalah. Okey. So kita kena bayar balik dan sebab itulah kita letak dia dekat liability semasa. Okey. Okey. Okay. Last one, equity pemilik. Okey, ni klasifikasi yang terakhir iaitu equity pemilik. Okey. Untuk memulakan perniagaan, pemilik perlu membawa masuk harta benda peribadi ke dalam perniagaan untuk membolehkan perniagaan beroperasi. Okey, maksud dia macam ni. Okey, pemilik tadi bila nak, dia nak startkan bisnes tu, okey, dia kena ada modal dalam bentuk tunai, betul. So dia bawa masuk tunai ke dalam bisnes, ke dalam perniagaan. Okey, mungkin juga dia akan bawa masuk kenderaan. Dia akan bawa masuk dia punya komputer. Okey, harta peribadi dia tapi dia bawa masuk ke dalam perniagaan. So jadi perniagaan punya dah sekarang ni. Okey, so kita kata situasi ini bagaikan perniagaan meminjam modal daripada pemilik. Kan? Okey, yang ini kita dah belajar masa slot satu hari tu, entiti berasingan. Okey, apa itu entiti berasingan? Perniagaan dan pemilik adalah dua entiti yang berasingan. Okey, pemilik ialah pemilik, perniagaan ialah perniagaan. Dia tak boleh campur macam tu. Okey, dua entiti yang asing. Okey, so sekarang ianya merupakan hutang perniagaan terhadap pemilik. Okey, modal tu tadi merupakan hutang perniagaan kepada pemilik. Okey. Okey, maksudnya macam perniagaan pinjamlah duit pemilik tu. Okey.
Alright. Okey, seterusnya. Ah, cikgu, cikgu, yeah, saya okay. ada satu soalan cikgu. Okey, boleh Akmal. Sydney Haziq dia suruh saya tanyakan kepada cikgu. Okey. Cikgu, saya nak pergi tandas sekejaplah cikgu. Okey. Sydney yang tanya. Ha, Sydney, kita pergi rehat dulu boleh cikgu Okey, boleh. Kesian Sydney. Okey, kita berhenti rehat dulu selepas ini dalam Rotus Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Didik TV KPM bersama dengan saya, Akbar Nazir. Dan sekarang ini subjek yang kita nak belajar iaitu prinsip perakaunan bersama dengan kawan-kawan kita daripada SMK Putra Perdana Puchong Selangor. Semua okey ke? Okey eh? Sini, sudah pergi toilet ke? Okey eh? Alright. Okey cikgu, jom kita sama balik kelas kita bagi subjek prinsip perakaunan. Okey, baiklah, seterusnya kita akan belajar pula persamaan perakaunan. Cikgu harap semua murid dah faham apakah itu klasifikasi akaun tadi. Okey, dah faham klasifikasi akaun tu, barulah kita boleh buat persamaan perakaunan dengan lebih mudah. Alright. Okey. So, persamaan perakaunan, okey, kita tengok dekat sini ada tiga formula yang kita nak kena tahu dan faham. Okey, yang pertama, kalau tanpa hasil dan belanja, okey, persamaan dia ialah aset sama dengan liability tambah equity pemilik. Okey. Kalau dengan hasil dan belanja, okey, kita buat persamaan dia aset sama dengan liability, okey, equity pemilik tu kita pecah menjadi modal tambah untung bersih ataupun tolak rugi bersih. Ah, salah satulah akan berlaku. Kalau untung kita tambah, kalau rugi kita akan tolak. Okey, manakala yang seterusnya ialah dengan hasil dan belanja juga. Okey, aset sama dengan liability tambah modal, okey, tambah hasil dan tolak belanja. Okey, kalau hasil melebihi belanja, kita akan untung. Betul. Kalau belanja melebihi hasil, kita akan rugi. Okey, so ada tiga ni yang kita nak kena guna pakai untuk persamaan perakaunan. Okey. Okey, ini adalah penyata kedudukan kewangan. Okey, bentuk D. Okey, persamaan perakaunan juga dikenali sebagai persamaan penyata kedudukan kewangan. Jadi kalau murid-murid tengok ya, tengok penyata kedudukan kewangan ini. Okey, di sebelah kiri. Cikgu panggil kiri lah kan? Kita Betul. Menghadap tu kiri. Kiri cikgu. Okey. Alright, kita ada aset bukan semasa dan juga aset semasa. So, at this level sepatutnya murid dah fahamlah apa itu aset bukan semasa dan apa itu aset semasa. Cikgu dah terangkan kan tadi? Betul. Okey, so jumlah aset bukan semasa kita tambahkan dengan jumlah aset semasa, kita akan dapat satu jumlah besar yang cikgu bulat warna merah tu. Oh, alright. Okay. Itu adalah jumlah aset bukan semasa dan aset semasa. Okey, manakala di sebelah kanan pula, okey, kita ada equity pemilik, kita ada liability semasa dan juga kita ada liability bukan semasa. Okey, sebelah kanan ni pula, kalau kita tambahkan modal akhir, modal akhir, kita tambahkan dengan akaun belum bayar, dan kita tambahkan dengan liability semasa dan kita tambahkan dengan liability bukan semasa, kita akan dapat satu jumlah besar yang cikgu bulatkan warna biru tu. Okey. Jadi sekarang angka yang berada dalam bulatan merah dan angka yang berada dalam bulatan biru kena sama jawapan dia. Kena tally kan cikgu? Kena tally, kena balance. Faham ke semua? Ada nampak macam Rabiatul macam blur-blur sikit Rabiatul. Okey eh? Are you still on the right track? Okey ya? Okay. Alright, kalau ada soalan, you guys angkat je tangan, you guys boleh tanya. Okay? Alright, cool. Okay, okay. Next cikgu. Okay, belum boleh next. Okay. Okay, cikgu nak terangkan dulu tentang equity pemilik. Kalau kita tengok dalam tu ya Akmal, equity pemilik ada operasi dekat situ. Oh, yang itu cikgu. Operasi tu maksudnya apa? Ada tambah, ada tolak. Kan? So, nanti dekat sini, murid-murid tolong ingat ni. Alright, cikgu nak pakai nanti dekat hujung. Okey. So, modal awal kita akan tambahkan dengan untung bersih. Okey, kita akan dapat jumlah kan? Betul. Lepas tu kita akan tolak ambilan. Okey. Okey, kita tolakkan ambilan, maka kita akan dapat modal akhir. So, operasi yang dekat situ ialah tambah untung bersih dan tolak ambilan. Okey. Dalam banyak-banyak yang murid-murid nampak dekat skrin tu, ada satu akaun yang cikgu tak terangkan lagi. Yang mana? Yang itu cikgu. Ambilan. Ambilan. Okey, ambilan. Ambilan cikgu tak terangkan lagi. Okey, ambilan. Apa maksud ambilan? Kita ambil duit daripada aset kita. Oh, pandainya Akmal. Betul ke? Aha. Saya tembak je cikgu. Kena pula saya boleh tembakkan itu. Ambilan tu maksudnya, okey cikgu betulkan sikit lagi. Okey. Okey, pemilik.
mengambil aset daripada perniagaan dia sendiri untuk kegunaan peribadi dia. Oh, ayolah. Okey. Tak sia-sia cikgu saya belajar account bagus, dengan kawan-kawan saya pada SMK Putra Perdana. Okey. Ambilan dekat sini sama ada pemilik tu ambil tunai daripada perniagaan dia atau dia ambil barang niaga daripada perniagaan dia atau dia ambil aset bukan semasa daripada perniagaan dia, dia ambil daripada perniagaan dia, dia bawa balik ke rumah dia untuk kegunaan peribadi. Kita twist dengan modal tadi, betul? Betul. Modal tadi, harta peribadi pemilik dibawa masuk ke dalam perniagaan. Ya. Ambilan pula, aset daripada perniagaan, dia bawa balik ke rumah untuk kegunaan peribadi. Macam itulah, lebih kurang. Okey, cikgu. Ini merupakan formula lah, senang kata kan? Yes. Untuk penyata kedudukan kewangan bentuk P. Ini format. Format dia. Mungkin ada perkara yang macam pelajar-pelajar dia boleh, macam mana nak senangkan ingat lagi. Contohnya macam aset bukan semasa, tambah dengan aset semasa tu mungkin ada... Tak tahu, mungkin ada cikgu boleh buat lagu ke apa ke, ada ke cikgu buat kalau, masa sekarang kalau ini? Kalau cikgu tak ada, kalau cikgu mesti kena faham. Oh, kena faham kan betul-betul eh? Kena faham sebab sebenarnya aset bukan semasa bukan itu saja. Dia ada banyak kan? Aset semasa pun banyak. Dia ada banyak lagi sebenarnya. Alright, nanti dalam exam bukan semua tu keluar. Betul. Ada beberapa item je akan keluar. Alright, jadi murid memang betul-betul kena faham. Dan kena banyak buat latihan. Betul tu Akmal. Okay. Dengan latihan je boleh make it perfect. Okay. Yes. Okay, now okay, ingat ya, cikgu nak terangkan yang dekat sini lah, yang dekat ikuti pemilik tu, kita kena tolak ambilan. Ambilan tu berada di sebelah kanan dan kita kena tolak dia. Okay. Next. Kita nak pergi kepada soalan satu lah. Okay, yang ni cikgu nak buat bersama-sama dengan student cikgu dekat rumah, yang sama-sama dengan cikgu kat studio sekarang ni. Ini siapa salah, ha? Hai. Tak apa, salah kita betulkan. Okay. Salah kita betulkan. Kalau betul, dapat duit raya tau daripada cikgu. Yap, Pak Man, RM100. Semua dah mengangguk. Betul ke cikgu? Cikgu nak bagi 100? Banyaknya. Banyak sangatlah cikgu cakap. Okey, jom cikgu. Soalan pertama. Okey, soalan pertama. Kita baca soalan dulu. Okey. Okey, maklumat berikut diambil daripada buku Perakaunan Sempurna Enterprise pada 1 Mac 2020. Okey, ini adalah baki awal Sempurna Enterprise pada 1 Mac 2020. Okey. Kita ada apa? Sempurna Enterprise ada apa? Okey, ada perabot 2,250. Okey, dah tahu kan perabot tu apa? Okey, inventory barang niaga 6,000. Akaun belum terima 4,210. Tunai di bank 7,245. Modal 14,649. Okey, untung bersih 1,244. Dan akaun belum bayar 3,812. Okey, ini kita panggil apa? Senarai baki awal Sempurna Enterprise pada 1 Mac 2020. Okey, kita tengok seterusnya. Okey, sambungan kepada soalan. Okey, urusnya kan sepanjang bulan Mac adalah seperti berikut. Okey, 3 Mac ataupun Mac 3, 50% daripada inventory barang niaga dijual dengan harga RM3,500. Okay. Cek diterima untuk urus niaga ini. Okey, yang kedua, 7 Mac. Menerima cek RM800 untuk komisen. Okey, 13 Mac membayar kepada akaun belum bayar dengan cek RM2,720. Okey, 15 hari bulan membeli barang niaga secara kredit daripada MZ Trading RM2,100. 21 hari bulan membayar sewa kedai RM550 menggunakan cek peribadi. Okey. Dan yang terakhir, 25 hari bulan pemilik mengambil meja pejabat RM150 untuk kegunaan anaknya. Okey, anda dikehendaki. Ini soalan exam lah. A, melengkapkan jadual persamaan yang dilampirkan untuk menunjukkan kesan urus niaga pada bulan Mac 2020. B, menyediakan penyata kedudukan kewangan pada 31 Mac 2020. Okey, now kita pergi kepada satu persatu cara nak jawab. Okey, cikgu tunjuk dulu. Inilah lampiran yang disediakan untuk murid-murid jawab dalam kotak-kotak ni. Okey? Okey, lampiran ini memang telah diberikan dalam kertas soalan mereka. Dah disediakan. So, murid tak payah buat kotak-kotak ni. Buat kotak-kotak ni pun makan masa sebenarnya. Betul. Jadi, tak perlu buat. Ianya telah disediakan dalam kertas soalan kamu. Okey, now. Okey, ini dia. Kita tengok apa tajuk pun telah disiapkan. Okey, kolom yang pertama ialah tarikh. Kolom yang kedua ialah perabot. Kolom ketiga inventory. Kolom keempat akaun belum terima.
Kolom kelima bank, seterusnya modal, untung bersih, akaun belum bayar dan ambilan. Okey, next. Okey, bila dapat lampiran, kamu boleh potong macam tu, letak kat tengah garisan tu. Okay. Sebab kita nak buat persamaan kan? Betul. So, kita kena kenal pasti dulu. Yang mana akaun aset, yang mana akaun liability dan equity pemilik. Okay. Tu persamaan yang cikgu ajar tadi. Aset sama dengan liability tambah equity pemilik. Okey, so aset, perabot tu aset bukan semasa. Okey. Yep. Inventory aset semasa. Akaun belum terima aset semasa. Dan bank juga aset semasa. So, tu semua aset. Okey, sebelah kiri tu semua aset. Manakala di sebelah kanan, okey, modal, untung bersih dan ambilan dalam kategori equity pemilik. Okey, dalam klasifikasi equity pemilik. Manakala akaun belum bayar adalah liability. Okey. Okey, so kita pergi kepada jawapan. Okey, ni contoh soalan dan jawapan. Okey, tadi kan cikgu dah baca kan baki awal tu. So, bila kita nak fill in dalam apa tu persamaan perakaunan ni, kita kena masukkan baki dulu. Okey, baki yang diberikan tu kita kena masukkan dalam dia punya kolom yang betul. Okey, contoh. Okey, kita tulis dulu tarikh, March 1. Okey, and then perabot. Kita masukkan perabot 2,250. Kita masukkan dalam kolom perabot. And then inventory, kita masukkan 6,000. Akaun belum terima, kita masukkan 4,210. Okey, tunai di bank ataupun bank kan, kita masukkan 7,245. Okey, modal 14,649. Untung bersih 1,244. Akaun belum bayar 3,812. Okey, now dekat kolom ambilan, sebab kita tak ada apa-apa maklumat tentang ambilan, jadi kita tinggalkan kosong dulu. Okey. Okey, so kita pergi kepada yang seterusnya. Okey, kita nak record persamaan yang pertama, iaitu pada 3 Mac, 50% daripada inventory barang niaga dijual dengan harga RM3,500. Cek diterima untuk urus niaga ini. Okey, cikgu dah sediakan ruangan kat bawah tu. Jadi cikgu nak tanya anak murid cikgu, siapa agaknya boleh jawab? Macam mana kita nak lengkapkan persamaan perakaunan tu berdasarkan urus niaga 3 Mac tu tadi? Ya. Yeah. Okey, ada sesiapa yang boleh jawab? Okey, Zulaika. Okey, Zulaika. Calon pertama yang akan dapat duit raya. Zulaika dan angkat tangan. Okey, Zulaika nak cuba jawab. Okey. Okey, cuba Zulaika. Dua akaun yang terlibat ialah inventory dengan bank. Alright. Saya katakan bank sebab dalam urus niaga ada nyatakan cek. Okay. Jadi cek tu merujuk kepada akaun bank. Jadi baki inventory kan ada RM6,000. Jika jual 50%, maknanya perniagaan jual 50%, maknanya perniagaan jual 50% dalam jual 50% daripada RM6,000 itu ia dah RM3,000. Jadi dalam kotak inventory letakkan RM3,000 dalam kurungan sebab apabila jual inventory, inventory dalam kedai akan berkurang. Okay. So bila berkurang kena letak kurungan. Satu lagi ialah akaun bank. Akaun bank akan bertambah sebab pelanggan bayar duit pada kita. Jumlah pelanggan bayar ialah RM3,500. Jadi kita rekod RM3,500 dalam kotak bank. Oh, panjang sungguh explanation Zulaika. Jawapan awak ini, ini kalau betul ni, kita raya sama-sama. Okey, sebelum tu cikgu nak terangkan dulu, bila kita nak buat persamaan perakaun ni sebenarnya, kita nak tunjukkan kesan. Okey, kesan urus niaga tu kepada akaun-akaun yang terlibat. Okey, kesan tu sama ada akaun tu semakin bertambah ataupun semakin berkurang. So kalau bertambah, kita tulis je angka tu berapa. Kalau berkurang, kita kena tulis angka tu dalam kurungan. Okey, so tadi Zulaika cakap apa? 50% daripada inventory barang niaga dijual dengan harga RM3,500. Betul. So, kita kena kenal pasti dulu. Dalam urus niaga yang pertama ni, akaun apa yang terlibat? Okey, dia sebut tadi inventory. Okey, betul. Sebab memang nampak inventory kan? Okey, memang nampak inventory. And then yang kedua dia kata bank. So, dalam urus niaga, kita tak nampak pun perkataan bank. Tapi kita kena faham. Check. Check tu menunjukkan bank lah. Okey, so dia kata 50% daripada RM6,000. So, inventory kan ada RM6,000 ni? Yeah. Okey, so 50% daripada 6,000 ialah 3. 3,000, separuh. Okey, 3,000. So sekarang inventory tu bertambah ke berkurang? Mestilah. Cikgu, saya nak tanyalah dekat Sora ni. Saya rasa dia macam ponteng kelas, cikgu. Sini Haziq, nampak dia ada balik. Kejap ada, kejap tak ada. Okey.
Okay, now sekarang inventory tu berkurang. Berkurang sebab kita jual. Kita jual, Cikgu. Sebab kita dah jual. Bila kita dah jual, inventory tu berkurang lah. Betul. Alright, so kita kena letak nanti, nanti Cikgu tunjuk jawapan. Mm-hmm. Kita kena letak dalam kolom inventory tu 3,000 dalam kurungan. Menunjukkan berkurang. Berkurang. Okay, sekarang bank pula. Okay, bank, kita akan letak berapa yang kita dapat daripada kita jual tu? Cost inventory tu ialah 3,000. Mm-hmm. Tapi kita jual dengan harga 3,500. Mm-hmm. Maksudnya apa dekat situ? Maksudnya cikgu, ada untung. Untung sebanyak 500. Betul. Okey. So sekarang bila kita dapat duit daripada pelanggan kita, mm-hmm, iaitu 3,500, so kita kena record dalam bank sebab dia kata dia bagi cek. Yep. Okey, sekarang kita tengok ya. Betul tak jawapan Zulaika? Mm. Okey, ada sedikit silap. Tak habis, tak complete. Okey, Zulaika kata kolom inventory berkurang 3,000, betul? Okey, bank bertambah 3,500, betul. Mm-hmm. Okey, sekarang bila kita tengok dekat sebelah kiri, mm-hmm, bila negatif 3,000 kita tambahkan dengan 3,500, kita ada 500 untung. Yang itu pun kita kena record. Oh, okey. Okey, okay, baik, kita kena record 500 tu, kita kena record dalam kolom untung bersih. Maksudnya kita jual inventory tadi tu, kita dapat untung. Okey, sebanyak 500. So kita kena record lah 500 tu. Okey, faham? Okey. Faham tak Akmal? Saya faham cikgu. Okey. Nampak okay. Macam saya tak faham ke cikgu? Saya faham cikgu sebenarnya. Okey. Okey, kita pergi kepada urus niaga yang kedua. So kita kena kenal pasti dulu akaun apa yang terlibat. Okey, okay, lepas tu kita nak tahu dia punya kesan kepada akaun yang terlibat tu tadi. Okay. Bertambah ke berkurang? Kalau bertambah berapa? Kalau berkurang berapa? Alright, so kita pergi kepada next urus niaga. 7 Mac. Menerima cek RM800 untuk komisen. Hmm. Okey, ada sesiapa nak cuba? Ya, siapa mau cuba? Iteng. Ah, Iteng, silakan. Iteng, apakah jawapan? Urus niaga 7 Mac itu kata kita menerima cek RM800 untuk komisen. Okey. So dua akaun yang terlibat adalah akaun bank dengan akaun komisen. Okey. So cek situ bermakna bank. So okay, bila kita terima cek, maka bank akan bertambah. Okay. Then commission adalah hasil. So hasil kita akan rekod dalam kolom untung bersih. Jadi cara rekod itu adalah bank bertambah 800, seterusnya untung bersih juga bertambah 800. Okay. Okay, jawapan Iteng, dia kata bank akan bertambah 800. Macam mana nak tahu bank sebab dia cek? Bila cek tu maksudnya bank. Lepas tu satu lagi commission. Commission ialah hasil. Kan cikgu dah terangkan tadi, commission ialah hasil. So kalau kita tengok dekat sini, kita tak ada kolom hasil. Okey, jadi ingat ya murid-murid, hasil dan belanja kita akan masukkan dia dalam kolom untung bersih. Kalau hasil kita akan tambah, kalau belanja kita akan tolak. Okey, so jawapan Iteng betul ke tak? Betul. Wah. Okey, bank bertambah 800, untung bersih juga bertambah 800. Yeah. Cikgu, saya rasa kita kena bagi tepukan dekat Zulaika dan juga Iteng jelah cikgu sebab dia nak bagi jawapan yang sangat panjang. Kita tepuk sikitlah untuk you punya kawan. Hoye, Tania. Okey. Seterusnya cikgu, kolom ketiga kan? Okey, urus niaga ketiga. Urus niaga ketiga, kolom ketiga pula. Urus niaga ketiga. Iaitu 13 Mac. Yep. Membayar kepada akaun belum bayar dengan cek RM2,720. Yep. So kita kena kenal pasti apakah dua akaun yang akan terlibat. Mm-hmm. Okey, dan kita nak kena pelajar bagi tahu cikgu kesan dia sama ada akaun tersebut bertambah ke berkurang. Kalau bertambah berapa? Kalau berkurang berapa? Okey, siapa nak cuba jawab? Okey, mana lelaki pula? Okey, Amirul nak cuba jawab. Amirul, okay. Silakan Amirul. Okey, cuba Amirul. Dua akaun yang terlibat saya rasa adalah akaun belum bayar dan akaun bank. Kita kena letak 2,720 dalam kedua dua kolom. 2,720 itu perlulah letak dalam kurungan sebab duit akan berkurang. Okey. Okey, dah Amirul. Dah Mirul? Mirul, okay, kenapa dah sedih Mirul? Puasa kan? Memanglah puasa. Memanglah puasa kan? Mirul jangan sedih Mirul. Okey, kejap lagi nak buka puasa dah. Okey, betul ke cikgu jawapan yang diberikan oleh Amirul tadi? Okey, mari kita cek jawapan Amirul pula. Hmm. Betul. Amirul jawab tadi, bank akan berkurang sebanyak 2,720. Hmm. Dan akaun belum bayar juga akan berkurang sebanyak 2,720. Kenapa? Okey, kenapa bank berkurang? Sebab kita bayar. Betul. Bila duit kita keluar, so bank akan berkurang lah. Yeah. Okey, satu lagi akaun belum bayar. Sebab kita dah bayar dia kan, so hutang kita dengan dia berkurang. Mm-hmm. So kita letak juga dekat akaun belum bayar 2,720 juga dalam kurungan. Wah. Kurungan tanya, bermaksud... Tanya, Amirul. Tanya.
Kurungan bermaksud tolak, ya? Yes. Okey, kita pergi kepada urus niaga yang seterusnya. Okey, 15 Mac. Membeli barang niaga secara kredit daripada MZ Trading RM2,100. Okey, siapa nak cuba jawab? Siapa nak cuba? Siapa tak nampak? Angkat lagi tangan. Lagi tinggi. Okey, silakan Chahui. Dua akaun yang akan melibat adalah akaun inventory dan akaun belum bayar. Beli barang niaga, maka inventory akan bertambah. Jadi, kolom inventory kita akan merekod 2,100. Apabila belian secara kredit, so kita tambah hutanglah. Kita kena rekod dalam akaun belum bayar. Kita kena rekod positif 2,100 dalam inventory dan akaun belum bayar. Okay. Alright. Okay, okay, clear kat situ. Apa penerangan dari Chahui? Kita tengok jawapan. Okay, betul Chahui. Yeah. Okay. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Okay, bila kita beli barang niaga, bermaksud inventory kita bertambah sebab kita beli baru. Okay, so inventory kita bertambah dan kita beli secara kredit. Secara kredit maksudnya secara, Akmal? Secara apa, cikgu? Hutang. Hutang, cikgu. Okey, hutang. Okey, so maksudnya... Berpuluh-puluh bila cikgu tanya saya. Okey, bila kita berhutang, maksudnya itu adalah akaun belum bayar. So, kita buat hutang baru, right? Kita buat hutang baru, so akaun belum bayar kita akan bertambah lah. That's why kita tak kena letak kurungan lah sebab kedua-duanya bertambah. Okey. Okay. Seterusnya. Seterusnya. 21 hari bulan. Membayar sewa kedai RM550 menggunakan cek peribadi. Iya. Yeah. Kita tanya siapa yang nak jawab ke cikgu? Boleh. Tapi cikgu, sebelum tu cikgu. Okey. Saya nak pergi beli hamper raya sekejap nak bagi dekat kawan-kawan saya ni. Mau hamper raya ke semua? Semua mau hamper raya tak? Wah, semua mau. Hadiah semua laju. Okey, kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan sama balik dengan kita punya subjek prinsip perakaunan. Don't go anywhere guys. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Dr. Success SPM 2021. Okey, cikgu. Macam tadi tu cikgu ada tanya kepada mereka kan? Tentang macam mana seterusnya membayar sewa kedai. Betul cikgu ya? Ya. Okey, siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Siapa? Okey. Tak ada siapa nak jawab. Okey, ada. Sydney. Saya baru nak buat cikgu. Okay. Nasib baik Sydney angkat tangan. Lepas ni lah Kemal. Lepas ni saya. Okey, sini cepat sini. Okey, let's go. Ada dua akaun yang terlibat, iaitu akaun sewa dengan bank. Alright. Kalau sewa, kita letak dia dekat kolom untung bersih. Tapi kena letak kurungan. Kalau yang bank pula, kita letak dalam bank. Sebab kita kena bayar sewa. Okey, dah. Sydney? Dah. Okey, dah. Okey, now kita simak jawapan Sydney. Sydney kata, yeah, kita bayar sewa kedai menggunakan cek peribadi. Sydney kata kita akan letakkan dalam kolom untung bersih, 550 dalam kurungan. Right. Dan juga bank, 550 juga dalam kurungan sebab kita bayar, dia kata. Okey, now kita simak jawapan Sydney. Tak betul lah. Kurang tepat. Ya, Sydney. Okey, sekarang kita tengok kat mana Sydney punya silap. Okey, sekarang... betul, Sydney kata sewa kita masuk dalam kolom untung bersih. Kita kena tolak 550. Kenapa? Sebab sewa adalah belanja. So kita kan tak ada kolom belanja, cikgu dah terangkan tadi. Yep. So hasil dan belanja kita akan record dalam kolom untung bersih. Hasil kita akan tambah, sewa kita akan tolak. So sewa ialah belanja. Belanja kita kena tolak. Belanja tolak. So kita kena tolak dekat kolom untung bersih. Okey, satu lagi ialah cek. Cek di sini bukan cek perniagaan, tapi peribadi. Cek peribadi. Okey. Kalau cek perniagaan, betul. Kita akan record dalam bank. Macam Sydney cakap tadi. Tapi cek ini adalah cek peribadi. So, cek peribadi, ingat tak cikgu terangkan awal tadi? Apakah maksud modal? Modal ialah apa-apa harta benda peribadi pemilik, dia bawa masuk ke dalam perniagaan. Okey, so maksudnya cek peribadi itu harta peribadi pemilik lah. Dan dia bawa masuk ke dalam perniagaan sebab dia nak bayar sewa. Alright, jadi dia punya kesan ialah kita kena record dekat dalam modal. Modal. Dia akan jadi modal kepada perniagaan sebab ada harta benda peribadi pemilik yang dibawa masuk ke dalam
perniagaan. So dekat modal, bertambahlah, modal akan bertambah sebanyak 550. Okey, sini nanti betulkan. Okey, seterusnya. 25 hari bulan. Ini urus niaga yang terakhir. Pemilik mengambil meja pejabat RM150 untuk kegunaan anaknya. Okey, siapa nak cuba jawab? Siapa belum lagi? Okey, okay, Rabiatul. Silakan Rabiatul. Dekat urus niaga 25 hari bulan, pemilik mengambil meja makan. Meja pejabat. Meja makan dia dah ambil dah. Meja pejabat dia belum ambil lagi. Meja pejabat untuk kegunaan anak. Dalam akaun, dua akaun terlibat dalam tu, akaun perabot dengan akaun ambilan. Okey. Akaun perabot, kita kena letak RM150 dalam kurungan. Dekat kolom ambilan, kita kena letak RM150 dalam kurungan juga. Okey. Okey, now kita simak jawapan Rabiatul. Kita tengok meja yang mana satu betul. Sampai tersilap ya, meja makan atau meja ni kan? Okey, meja pejabat maksudnya dia ambil meja pejabat daripada perniagaan, bawa meja pejabat daripada bisnes dia, bawa balik ke rumah untuk anak dia guna. Okay. So, itu adalah apa tadi? Itu adalah ambilan. Ambilan. Okey, betul. Ha, okey, Rabiatul jawab betul tadi. Dia kata kita akan dekat perabot tu kita tolak 150 yang ini. Okey, and then dekat ambilan, betul lah kolom ambilan, tapi Rabiatul kata kita kena kurung juga 150 ni. Bermaksud kita kena tolak 150 ni. Ha, dekat sini ada sedikit silap ya, Rabiatul. Okey, okay. Dalam kolom ambilan kita tak boleh letak kurungan 150. Okay. Kenapa, cikgu? Okey, kenapa? Okey, sekarang macam ni. Okey, ambilan ni apabila murid-murid dapat soalan, okey, dapat lampiran persamaan perekonan ni, kalau ambilan tu, kolom ambilan tu disediakan, so apa-apa urus niaga yang berkaitan dengan ambilan, kita akan record dalam kolom ambilan ni. Okey, kita tak boleh letak kurungan dekat ambilan ni. Alright, sebab ambilan ni dia memang tak pernah berkurang pun. Okey, contoh, hari ni pemilik ambil tunai RM100. Nanti lagi 2 hari, dia ambil lagi 100. Dah jadi berapa dah ambilan tu? 200. Dah 200. Minggu depan, dia ambil pula barang niaga, 300. So, dah jadi 500. So, ambilan memang tak pernah berkurang kan? So, sebab tu, ambilan kita tak boleh kurung. Okay, tu satu. Okay. Oh. And then, kita akan tengok kesan dia apabila kita nak kira. Okay, itu satu sebab kenapa ambilan tak boleh dikurung. Alright, pelajar dia suka buat silap lah, dia akan kurung ambilan. Sebab dia ingat macam tolak ambil. Betul. Ambil, tolak. Okay. Lagipun tadi, ingat tak yang cikgu cakap, cikgu pesan tadi, penyata kedudukan keuangan. Cikgu kata, kan ada ikuti pemilik. Ingat tak? Modal awal, tambah untung bersih, tolak ambilan kan? Ya, dapat modal lahir. Jadi, bila pelajar tengok tolak ambilan, so kat sini pun dia nak tolak. Tak boleh. Oh. Itu adalah operasi. Okey. Okey, tapi nanti cikgu tunjuk masa bila kita akan record ambilan tu dalam kurungan. Okey, ingat ya. Kalau dalam soalan kamu memang ada kolom ambilan, ambilan tak boleh dikurung. Okey. Alright. Kemudian kita tengok okey, yang seterusnya kenapa ya? Kalau kamu kurung apa akan jadi? Okey, tengok yang ni. Okey, bila semua urus niaga kita dah record dalam persamaan perakaunan. Okey. So kita sekarang kita nak jumlahkan. Okey, perabot RM2,250 tolak RM150, RM2,100. Okey, inventory RM6,000 tolak RM3,000 tambah RM2,100, jawapannya ialah RM5,100. Okey, kan belum terima RM4,210. So, tak ada apa-apa yang berlaku. So, dia tetap RM4,210. Bank, RM7,245 tambah RM3,500 tambah RM800. Tolak RM2,720. Jawapannya ialah RM8,825. Okay. So, yang aset ni semua sebelah kiri. Cuba kamu tekan kalkulator dan kira ni. So, dan kira. Okey, berapakah jawapannya? Okey, jawapannya ialah RM20,235. Okey. Manakala dekat sebelah kanan ni, kita ada liability tambah equity pemilik. Okey. Modal kita ada RM15,199. Untung bersih RM1,994. Akaun belum bayar. Okey, kita kira-kira lah. Kalau yang kurungan tu kita kena tolak. Okey. Akaun belum bayar RM3,812. Tolak RM2,720. Tambah RM2,100. So, jawapannya ialah RM3,192. Dan ambilan RM150. Okey. Macam mana kita nak kena kira yang belah kanan ni? Okey. Yang ini baru kita pakai operasi tadi, Akmal. Okey. Di mana modal tambah untung bersih, tambah liability akaun belum bayar, dan kita kena tolak ambilan. Masa ni baru kita tolak ambilan. Okey. Kalau kamu letak kurungan, siap-siap kat sini.
Ha, ni, kenapa ada kurungan kat sini? Aha. Sebab datang daripada sini. Kamu letak siap-siap kat sini. Kamu letak awal. So, bila kat sini, negatif 150, bawah pun akan follow lah. Negatif 150. Bila negatif, kita tahu ambilan kita kena tolak kan? Alright? So, bila kita ambil modal, tambah untung bersih, tambah akaun belum bayar, tolak negatif 150, dia akan tambah. Okay, so sekarang jawapan dia ialah tolak. So, bila kita calculate, dapat RM20,235. So, sama kan? Sama. Sama, cikgu. Okay. Yeah, jadi nampak tak? Itu caranya untuk mendapatkan ini dia. Apa ni, cikgu? Persamaan perakaunan. Persamaan perakaunan. Walaupun nampak susah, tapi sebenarnya mudah saja kalau kita buat banyak latihan dan juga tunjuk ajar daripada cikgu-cikgu yang hebat. Jadi, cikgu, yeah, terima kasih banyak-banyak. Okay, sama-sama. Nampaknya kita pun sebenarnya kesudutkan masa, cikgu. Ha, itulah. Subjek prinsip perakaunan tidak boleh satu jam. Dia sekurang-kurangnya kena 10 jam kan cikgu kan? InsyaAllah. Okey, kepada anda semua, thank you so much guys, students from SMK Putra Perdana Puchong Selangor. Nanti cikgu akan hantar duit raya dan juga hamper raya. Okey, alright. Jadi kepada anda semua, kita jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Selamat berbuka puasa. Bye. Didik TV KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Panolina binti Ismail, ibu kepada Muhammad Nur Syamil Hamdani bin Azhar, pelajar di SMK Putra Perdana. Anak saya merupakan calon SPM 2021 dan mengambil mata pelajaran prinsip perakaunan. Harapan saya, semoga Syamil dan rakan-rakan mendapat kecemerlangan dalam mata pelajaran prinsip perakaunan. Saya juga berharap guru-guru yang mengajar sentiasa diberikan kesihatan yang baik. Assalamualaikum, saya Nuriza binti Ghazali, ibu kepada Nurul Anis binti Azirul Afendi yang merupakan pelajar di SMK Putra Perdana. Nurul Anis merupakan salah seorang calon SPM pada tahun ini yang mengambil subjek prinsip perakaunan. Saya mengharapkan pada tahun ini Nurul Anis dan rakan-rakannya dapat meneruskan sesi pembelajaran dengan sebaik mungkin dan seterusnya mendapat keputusan yang cemerlang dalam SPM, terutamanya dalam subjek fizik perakaunan. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada guru yang mengajar anak saya pada tahun